Assalamualaikum, selamat sejahtera. Kita sambung untuk first hour of lecture session chapter 7, part ketiga ya. Jadi kalau part ketiga ini dia bercerita tentang pertama, ini ada satu statement mengatakan bahawa when the increase of temperature, the KW ni apa dia? The association constant of water kan. Kali pemalar bagi penceraian air, dia akan since the deassociation of water is endothermic process. Maksudnya proses penceraian air ni, air bertukar menjadi H plus dengan OH minus ni, dia satu proses yang endothermic ya, iaitu dia menyerap tenaga. That means menyerap haba. That means kalau KW dia meningkat, temperature meningkat, KW meningkat ya. So ini satu statement je lah. Okay. Jadi seterusnya, when the solution is an acid, that means dia punya nilai H3O+ mesti lebih besar daripada kepekatan OH- lah. Jadi kalau dia neutral, okay, sesuatu solution itu adalah neutral, the concentration of H3O+ dia equal to OH-. Dan kalau the basic solution, that means the concentration of OH- of the solution is more than H3O+. Okay. So how to calculate the pH for strong acid and strong base? Yeah. So we can calculate the pH of strong acid, strong base by using formula and table like this. Jadi for example, kalau kamu tengok di sini, calculate the pH of ini HCl solution ya. So HCl ini adalah satu larutan yang acidic strong ya, strong acid. Jadi seperti yang kita telah listkan sebelum ni, ada beberapa sebatian yang strong acid yang popular lah. Contohnya HCl, apa lagi? HCl, HNO3 kan. Okey, lepas tu H2SO4. Ini contoh-contoh acidic yang popular lah. Ada list dia sebelum ni kan, dalam nota yang part kedua. Jadi HCl ni adalah strong acid. Okay. Selain daripada itu, nilai Ka dan nilai Kb tak diberi ya. Nilai Ka ataupun Kb is not given. That means itu adalah, because Ka, Kb ini adalah pemalar penceraian bagi weak acid, dan Kb adalah pemalar penceraian bagi weak base. That means since this question does not given the Ka and Kb value, that means this is a strong solution lah. So in this case strong acid. Jadi kalau strong acid, macam mana nak selesaikan masalah seperti itu? How to calculate the pH? Pertama, you must deassociate the HCl ni. So HCl ni kita boleh ceraikan seperti ini kan. HCl ceraikan menjadi H plus dengan Cl minus. Since this is strong acid, that means all the HCl deassociate to become H plus and Cl minus ya. 100%. Dia punya equation pun one way. Okay. Bukan reversible, dia one way because this is strong acid. All the reactant turn to become an ion of products lah. Tapi since H plus ni dia tak ada dalam our daily life, we can convert the equation like this ya. You campurkan dengan water dan dia jadi H3O+ lah dengan Cl minus. So kalau H3O+ memang ada dalam dunia kita. So H3O+ dia sama je dengan H plus lah. So tak payah risau. Sometimes we apply H plus for calculation only and H3O+ sometimes ya. Jadi mana-mana pun boleh. Tapi dalam dunia seharian kita tak ada H plus. H3O+ saja yang ada ya. Jadi boleh pakai mana-mana lah untuk calculation ya. Jadi dia kena buat satu table like this. Okay, table for reactant. Ini satu reactant dan ini satu produk lah. Jadi initial dengan final ya. Initial and final molar dia. Mesti molar ya. Molar. Kalau dia tak bagi molar, you mesti convert to become molar. Jadi contohnya macam kalau dia bagi mol kan, you kena bagi dengan liter dia lah. Dia mesti bagi liter. Dalam kes ni dia bagi molar siap-siap. Jadi this is how to calculate ya. Dia punya the way to calculate the pH. Kena ada satu table. Lepas tu kena ada divide. Kalau macam ni, dia jadi macam ni lah. A ni B campur C ya. Jadi dia mesti ada satu table like this. Macam ni ya. Okay. Ini initial dan satu lagi adalah final. Dia lebih kurang macam ni lah. Okay. Table dia macam ni.
Okey. Jadi ada satu reaktan di sini dan produk ada dua macam ni ya. Jadi ini reaktan ini initial, that means the concentration of initial. Jadi concentration HCl ni pada mulanya diberi 0.15 kan asalnya. Okey, sebelum bertindak balas, dan H plus dengan Cl minus pada mula-mula initial memang tak ada lah. Memang tak ada, kosong molar ya. At the end of the reaction, yang ini pula kosong because all the HCl turn to become a product. That means 100% yang ini akan di-associate to become a product. Jadi dia 0.15 ini akan bertukar menjadi produk, dan 0.15 dia bukan bahagi dua ya. Jangan 0.15 bahagi dua, salah tu. Jadi ini 0.15, ini pun 0.15 ya. Jangan 0.15 dibahagi dua. Itu bukan, this is not a mathematics. This is ion ya. That means the association of HCl akan menghasilkan same amount of H plus and Cl minus in terms of molar lah. Jadi soalan minta dalam kes ini H plus ya. Jadi pH, formula ada kan? pH sama dengan negative log H plus, iaitu negative log ini. H plus berapa diberi at the end of the reaction ini? H plus adalah 0.15 ya. Jadi tekan calculator, negative log 0.15 adalah 0.82. So that means the pH of this solution ya, the pH of ni 0.15 mol per decimeter. Padu ni adalah molar ya, ini adalah molar ya. Jadi mol per dm cube dia sama dengan molar ya. Mol per dm cube, ataupun kadang-kadang ditulis mol per decimeter negatif 3 lah. Ini sama semua ni. Mol per decimeter negatif 3 sama dengan mol per dm cube sama dengan molar. Okey. Jadi ini 0.15, pH dia adalah 0.82. Okey. So how about the next one? Dia suruh kira pOH ni. pH bagi 0.2 molar of NaOH. NaOH ni adalah strong base ya. Strong base ya. Jadi seperti biasa kita gunakan persamaan ini, kita di-associate ya 100% because this is strong kan. Ini strong ya. Strong base, that means 100% of NaOH turn to become ion of OH minus and Na plus. So at initial given is 0.2. Ni nampak ni, initial dia diberi 0.2 molar ya. At initial. Okay. Jadi at initial the product is zero, still zero ni. The product is still zero ya. Only reactant applied for the initial ya. At the end of the reaction, all the NaOH turn to become a product OH minus and Na plus. So that means this is 0.2, this is 0.2. Kalau dia ada contohnya macam ni kan, dapat B campur 2C. Jadi kalau ni 0.100, ini kosong, ini 0.1, ini 2 kali 0.1. Begitu konsep dia. Okey, maksudnya dia tengok depan dia ni. Kalau ada 3 kena darab 3, kalau ada 1 darab 1, kalau darab setengah kena darab setengah, macam tu ya. So that means bukan 0.2 bahagi 2 ya, salah. Total number of ion dia mesti sama dengan yang asal dia lah. Jadi 0.2 di sini, 0.2 di sini. Ini since this is only 1, that means dia darab 1 lah, tak payah mention lah di sini kan, dia darab 1 ya. Jadi OH minus is 0.2 at final reaction. That means we apply pOH lah, jangan pakai pH. Sebab pH tak ada diberi dalam equation ni, dia ada pOH saja. So pOH negative log OH minus, iaitu negative log 0.2. Okey, dapatlah yang ini. Okey, jadi selepas tu pakai formula ini. pH sama dengan 14 tolak pOH ya. pH sama dengan 14 tolak pOH, maka kamu dapatlah calculate the pH value ya by deduct between 14 dengan 0.6989 ini, dapatlah 13.3. Okay, that means the pH for 0.2 molar NaOH okay is equal to 13.13
30. Okey. Jadi maksudnya kalau strong acid dengan strong base, calculation dia adalah seperti ini ya, gunakan table dan juga 100% di associate. Dia ada satu lagi konsep nanti yang pakai weak base dengan weak acid. Dia akan table dia ada tiga step lah. I, C initial, change dengan final. Itu dalam part yang berikutnya lah. Okey. Okey, seterusnya kita akan masuk dalam chapter garam ya, tapi saya akan pergi ke part yang keempat dalam video yang seterusnya. Terima kasih.